Kira-kira 60 buah premis kediaman, bangunan kerajaan, surau dan dewan mengalami kerosakan akibat kejadian ribut dan hujan lebat yang melanda beberapa kawasan di daerah Sri Kedah petang semalam. Turut mengalami kerosakan beberapa buah kedai dan gerai makanan. Antara kawasan terlibat termasuk Kampung Tanjung, Kampung Sena dan Meris Jaya. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Jeneri Muhammad Sanusi Muhammad Nur berkata, sebahagian premis terlibat khususnya rumah penduduk mengalami kerosakan teruk apabila hampir keseluruhan bumbung rumah diterbangkan angin. Manakala sebahagian lagi mengalami kerosakan sekitar 30 hingga 50%. Tambahnya, selain itu terdapat pokok tumbang yang menghempap bangunan rumah, jalan dan kabel elektrik. Susulan kejadian itu, Jabatan Kerja Raya Tenaga Nasional Berhad dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM, telah mengambil tindakan awal dengan segera bagi mengelakkan sebarang perkara tidak diingini berlaku. Dalam pada itu, Jabatan Amal PAS Negeri Kedah dan Khidmat Malaysia Cawangan SIK diketuai Muhammad Faisal Ahmad bersama 30 petugas sukarelawan turut mengambil inisiatif membersihkan pokok tumbang dan membersihkan rumah penduduk yang rosak bermula pagi tadi. Kejadian ribut itu turut menyebabkan dua lelaki meninggal dunia akibat dipanah petir.